Nak tanya betul ke dabah yang akhir kami soh ke Islam kapir tu peri akhir zaman, peri emagendung. Oh macam-macam buk ni. Tak tahulah emagendung tu istilah orang-orang Kristian. Maknanya peri akhir zaman. Nah, yang ni kita orang Islam juga percaya. Kita akan ada satu peri besar dengan agama lain. Maka peri dengan Kristian apabila turun Nabi Isa, orang Kristian masuk Islam habis. Dah Nabi dia sendiri. Tuhan dia, dia kata. Turun sendiri. Maka Nabi Isa akan istihar kepada orang Kristian. Nuh, di Vatican tu. Giwayat kata, ambo ni Nabi Allah. Betul yang ajar Islam. Habis orang Kristian masuk agama Islam belakang. Salik-salik, katok hacu lebu belakang. Dah Islam belakang. Nak berlawan dengan siapa? Ada selagi dipanggil Yahudi. Oh, ni tak masuk. Tak masuk dia. Maka Kristian bergabung dah masuk dalam Islam dah. Dah mari Nabi Isa sendiri. Pada masa tu perai besar. Perai besar, siapa perai-perainya? Dalam hadis, dalam riwayat Imam Muslim kata. Orang Islam akan perai dengan Yahudi. Sehingga ke Yahudi bersembunyi di belakang batu-batu. Belakang batu-batu. Maka batu kecik. Kecik pada masa tu. Ni Nabi bukan cerita dalam majalah ni. Nabi royak. Batu kecik. Hei orang Islam. Tengok batu sebut. Hei orang Islam. Pada masa tu tak ada negara, tak ada bangsa, tak ada gapus semua. Islam kau kapir. Orang Melayu, mu Islam. Islam. So ya. Sebab tu dalam hadis kata. Ya mukmin. Hei orang mukmin. Mai. Tak royak kata. Hei Arab. Hei Ajam. Hei tak ada, tak ada. Semua Islam belakang. Apa dia Islam? Hei orang mukmin. Ni. Belakang aku ni ada Yahudi. Maka pum tembok. Pum, pum, pum. Pergi perai tu gak. Maka berlaku perai tu sangat hebat. Khamat habis. Tobik habis khamat-khamat orang mukmin. Maka orang Yahudi tak tahu nak sembunyi mana. Maka bersembunyilah dia di bawah. Di belakang satu pokok. Pokok itu. Apabila Yahudi sembunyi di bawah pokok tu. Maka pokok tu senyap. Pokok ni lipat juga pokok ni. Orang lain pakat tolong orang Islam pada masa tu senyap. Pokok tu tak bunyi suara. Maka katanya Nabi Muhammad mu nak tahu pokok gapo dia. Sahabat kata pokok gapo ya Rasulullah. Syajaratul Ghorqaq nama dia. Pokok Ghorqaq. Huwa hiya syajaratul Yahud dia panggil. Pokok Yahudi dia panggil. Maka sekarang di Palestin orang Yahudi tanam secara besar-besar pokok Ghorqaq ni. Ya cahaya, ya cahaya. Ya ada kitab dia juga. Yahudi percaya kitab dia. Kita tak wasuah lagi dengan kitab kita. Penat kita. Maka dia percaya sebab akhir zaman pokok ni yang boleh tolong dia. Dan dia kena tanam sebab hadis Nabi kata lagu tu. Kita boleh tengok pemandangan tu. Memang sungguh. Belakang gorkok tak bunyi. Belakang susuk lah. Belakang barunai. Belakang kereta. Potong saga. Bunyi. Nusuk belakang basikal. Basikal kata ni belakang ambo ni. Habis tak ikat lari dah dia. Tu perai amang gandum perai besar sekali. Mula-mula dipimpin oleh Imam Mahdi hok dekat ni. Nak timbul di Imam Mahdi. Perai habis seluruh negara. Apabila perai rata tu siapa di Syria, siapa perai, siapa di Mekah tak silap ambo. Ah sudah. Dajjal turun. Iya sudah. Orang Imam Mahdi ni yang ngaji, dia tahu dah. Dajjal ni tak boleh bunuh, tak usah-usah lah. Nabi Isa lawan dia. Maka tentera Imam Mahdi berundur ke Syria, Syam lah ni. Raja ambak, pengikut-pengikut dia ambak. Oh. Naik semaya subuh, turun Nabi Allah Isa alaihi salam. Turun daripada langit. Ya. Nacaya lagu tu. Ya. Turun betul-betul gini. Ya. Bukan kata mari naik bah apa sama tak. Lari pada langit turun. Bab. Satu menara putih di Syam. Di Masjid Umawi ada satu menara. Menara tu sekalipun Syria dok perelo ni tak ada agama tembok menara tu. Sebab Kristian mulia ke menara tu. Islam menara. Sebab dalam kitab kita dan kitab buat dia kata menara tu tempat Nabi Isa tu. Kristian jaga tu gak menara tu. Mungko dia kata Yesus dia dok turun situ. Kita Nabi Isa dok turun jadi dok hormat. Perel tak ada orang ganggu. Perel di Syria kan. Tak ada orang berani tembok menara tu. Sebab ya turun Nabi Isa situ. Apabila turun Nabi Isa. Oh, Imam Mahdi tahu dah lah. Imam Mahdi kata, oh, Nabi Isa turun. Itu jadi tu Imam. Nabi Isa kata, tak lah. Demo jadi tu Imam. Tengok umat Nabi Muhammad.
Nabi turun jadi makmum kepada umat Nabi Muhammad. Setara mana umat Nabi Muhammad? Apabila selesai semaya sujud subuh, Nabi Isa pakai bismillah. Tarik pedek, berok-berok. Buka pintu. Buka pintu, dajah duduk depan. Tengok Nabi Isa terkejut selalu. Dia. Oh, sudah. Mari dia demo. Hunggah dia. Katanya dalam hadis Nabi Isa kata, kalau aku tak tetap dia pun, dia akan mampu. Mari kita jalan sampai di satu tempat nama Babul Lud. Dia panggil. Eh, kawasan Syria tu lah. Maka dia pun jadi kohok kecil, pakai mampu lagu tu. Dia tikai di Nabi Isa. Cerita dia habis lagu tu. Lepas pada tu Nabi Isa dan Imam Mahdi memerintah dunia. Tak ada lah setentera sepaling amai dunia pada waktu Nabi memerintah. Dia perintah siap menikah ke apa. Banyak tahun lah. Siap dia beranak, boleh anak kau Nabi Isa ke apa. Lepas pada tu meninggal Imam Mahdi. Lepas tu meninggal Nabi Isa. Ah, meninggal orang atas. Masyarakat ni tak boleh lepas sikit. Kalau tak ada gembala dia ke. Jadi koholala, pada masa itulah kiamat berlaku. Ketika pemerintah Imam Mahdi dengan Nabi Isa, mari satu makhluk dipanggil Ya'juj Ma'juj. Sudah, mari pula. Kejap dia hancur ke bumi ni, hancur. Maka Nabi Isa dengan Imam Mahdi naik atas bukit. Tak boleh nak kawal dah. Terlalu ramah. Tak faham lagu mana jenis makhluk, tak tahu. Akhir sekali munajat dengan Tuhan, tu suruh hapuh ke Ya'juj Ma'juj ni. Maka Tuhan buat mari satu binatang macam lalat gitu. Ya telur atas hidung. Atas hidung Ya'juj Ma'juj. Bukan hidung supaya kita kali. Tak tahu lagu mana hidung dia. Maka bila telur jadi bulat. Bulat ni yang makan palo, mapuh. Maka mapuhlah beramai-ramai Ya'juj Ma'juj. Turun Nabi Isa daripada bukit, tengok Ya Rabbi. Nak hidup lagu mana, bau busuk banget lagu ni, dunia air, nyakit lagu ni. Naik pula munajat dengan Tuhan, Ya Allah, selesai masalah ni. Maka Tuhan wak mari hujan, wak mari banjir, pindah ke semua bangkai-bangkai Ya'juj Ma'juj ke laut. Mari burung-burung besar, igak kekoh lagi-lagi. Maka amailah bumi ni seamai-amai. Itulah perjalanan dunia tu. Sekat tu ya. Tak boleh nak bertahan dah. Lah ni kita nak fikir perjalanan dunia kita tak boleh nak tahan. Tu perjalanan dia. Nabi ayat siapa sudah cerita ni. Siapa the end. Kita baca dah daripada start permulaan siapa the end habis dah. Lepas tu apa dia tugas kita. Tugas kita buat hubungan dengan Allah. Buat hubungan dengan Nabi Muhammad. Betul fardu ain kita. Ya'juj Ma'juj tak mari pun tu tugas kita. Nak tahan Ya'juj Ma'juj tak boleh dah.